各位，我是读书仔，让我们进入第五课的第五个视频。现在我们要进入单元4.0，布萨普根邦安阿嘎玛伊斯兰伊斯兰宗教发展中心。要讲的是马六甲如何发展成为一个伊斯兰宗教发展中心。伊达那马拉尤格拉丹德伦加努马鲁伯甘格拉加马拉尤德阿瓦门勒利莫阿嘎玛伊斯兰，在马来世界里，吉打州和登加卢是最先接受伊斯兰教的马来政府。迪西尼的达巴布蒂亚门伦就甘格达丹德伦加努门鲁伯甘格拉加姆拉尤德阿瓦门勒利莫阿嘎玛伊斯兰，在这里有一些证据证明吉打州和登加卢是最先接受伊斯兰教的马来政府。布蒂亚格达莫耶拉本勒穆安巴杜尼山迪丹就 English 格达。Ini membuktikan kita menerima agama Islam pada sekitar abad ke-9. 第一个证据是在吉打州丹就 English 所发现的石碑，这证明了吉打州接受伊斯兰教于公元9世纪的时候。Bukti yang kedua ialah penemuan batu bersulat di Kuala Berang, Terengganu. Ini membuktikan agama Islam telah bertapak di Terengganu pada abad ke-13. 第二个证明是在登嘉楼的 Kuala Berang 所发现的一个石刻，这证明了伊斯兰教早已在13世纪的时候登陆登嘉楼。Pada abad ke-15, agama Islam di Melaka apabila Sultan Megat Iskandar Shah memeluk agama Islam. 在15世纪的时候，苏丹梅加伊斯坎达沙皈依伊斯兰教，伊斯兰教正式登陆马六甲。关于伊斯兰教在达那马拉尤的发展介绍就到这里，那我们继续课文内容。接下来这个单元 4.1 的达那阿嘎玛伊斯兰格马拉克，伊斯兰教来到马六甲。要讲的是伊斯兰教如何传到马六甲。Agama Islam disebarkan ke Melaka melalui beberapa cara seperti 伊斯兰教传播到马六甲的几种方式就包括了 cara yang pertama ialah perkahwinan， 第一个方法是通过联婚 cara yang kedua ialah melalui mubalig Arab， 通过阿拉伯传教士的传教 cara yang ketiga ialah perdagangan， 第三个方法是通过贸易。Yang keempat ialah keistimewaan Islam， 第四个方法是因为伊斯兰教它本身的特性。Yang kelima Islam berjaya menyebar ke Melaka melalui perislaman golongan istana， 伊斯兰教成功通过招募宫廷皇族皈依伊斯兰教而传入马六甲。接下来的课文会针对这些方法逐一说明。Cara yang pertama ialah agama Islam dapat disebarkan ke Melaka melalui perkahwinan. 第一个方法是通过联婚或者是联姻。Sultan Mega Iskandar Shah kahwini putri Raja Basai yang telah memeluk agama Islam. Sultan Mega Iskandar Shah婚娶已经皈依伊斯兰教的巴塞国王的公主。Cara yang kedua ialah penyebaran agama Islam oleh mubalig Arab。第二个方法是通过阿拉伯传教士的传教。Menurut hikayat Raja-Raja Basai dan Bustanus Saladin, Islam disebarkan ke Melaka melalui mubalig Arab yang bernama Sheikh Abdul Aziz dari Makkah。根据巴塞国王的传奇和 Bustanus Saladin， 伊斯兰教是由阿拉伯传教士，就是麦加的 Sheikh Abdul Aziz 传播到马六甲的。 Sheikh Abdul Aziz berjaya mengislamkan Raja Sri Maharaja pembesar dan rakyat Melaka。 Sheikh Abdul Aziz 成功将伊斯兰教传教给 Raja Sri Maharaja 大臣还有马六甲人。接下来我们看第三个方法 Cara yang ketiga。 Cara yang ketiga ialah perdagangan。 Islam dapat disebarkan ke Melaka melalui perdagangan oleh pedagang yang beragama Islam。 第三个方法是通过贸易，信奉回教的外商把伊斯兰教传入马六甲。 Pedagang Islam dari Arab dan India berniaga dan berdakwah di Melaka， 来自阿拉伯和印度的穆斯林商人在马六甲经商和传教。 Adanya berkahwin dengan penduduk tempatan dan seterusnya menyebarkan agama Islam dalam kalangan masyarakat Melaka。有的商人与马六甲人结婚，也因此把伊斯兰教传入当地的社会与居民。Pedagang Islam juga membawa ahli agama bersama-sama dengan mereka untuk tujuan berdakwah di Melaka。穆斯林商人也会汇集宗教学者来到马六甲传道。好，伊斯兰教传到马六甲的第三个方法就讲到这里，让我们看一下下一个方法。Cara yang keempat ialah
Keistimewaan Islam dapat menarik kemasukan penduduk Melaka. Di sisi方法是伊斯兰教它本身的特性吸引了马六甲人民加入伊斯兰教。Agama Islam mempunyai sifat yang meliputi segala aspek kehidupan masyarakat seperti toleransi, adil dan rasional telah menarik minat penduduk tempatan untuk menerimanya. 伊斯兰教教义涵盖了社会生活的各个方面，如宽容、公正与理性，也因此吸引了当地居民接受伊斯兰教。第四个方法就讲到这里。让我们来看下一个方法。Cara yang kelima ialah pengislaman golongan istana, jamu gongting huangzu kuyi Islam jiao. Perkembangan dan penyebaran agama Islam bertambah pesat apabila golongan istana adapun bangsawan turut memeluk Islam. Dan gongting huangzu gai xing Islam jiao ho, jasulah Islam jiao. 发展和传播。当盖伊尼们也把干拉亚杜鲁沙们们们入伊斯兰，该举动也引起了人们自愿皈依伊斯兰教。好，伊斯兰教传播到马六甲的几种方式就讲到这里。让我们继续下一节课文。接下来的单元4.2，的乌古兰梅拉哥是巴盖布萨本尼巴朗阿伽马伊斯兰。马六甲可作为伊斯兰教的传播中心的优势，会讲解马六甲有什么优势。让马六甲成为伊斯兰教的传播中心。Pada abad ke-15, Melaka menjadi pusat penyebaran dan pengkajian agama Islam. 在15世纪的马六甲，它成为了伊斯兰教宗教传播与研究中心。Melaka menjadi tumpuan pendakwah dan ulama dari berbagai tempat seperti Arab dan Bahasa. 马六甲成为各国传教士学者的汇集地，就比如说阿拉伯和巴塞。Di Melaka terdapat ulama menjadi guru yang mengajar ilmu agama kepada Sultan Pembesar dan rakyat. 在马六甲有宗教学者成为苏丹官员和百姓的神学老师。Pendakwah tempatan menjalankan kegiatan dakwah kepada seluruh rakyat Melaka dan sanggup keluar dari Melaka untuk menyebarkan Islam ke tempat lain. 马六甲当地传教士对马六甲人民进行传教活动，同时也愿意走出马六甲到其他地方传教。Pemerintah Melaka menyediakan tempat tinggal kepada golongan pendakwah. 马六甲持政者提供住所给那些传教士。Sultan Melaka menerima baik agama Islam diikuti oleh pembesar dan rakyat jelata. Sultan接受伊斯兰教后，这也让其他的官员和平民跟随。Sultan memberi sokongan serta melibatkan diri dalam usaha mengembangkan agama Islam. Sultan bukan sahaja menyokong tetapi juga terlibat dalam kembangkan agama Islam. Contohnya, contohnya, Sultan Mansur Shah Handa Tun Bijak Wangsa ke Pasai untuk bertanyakan hak agama. Sultan Mansur Shah Handa Tun Bijak Wangsa ke Pasai询问宗教的事项。Sultan Mustafa Shah wujudkan Majlis Madrasah dan Surau sebagai tempat mempelajari agama Islam dan bacaan Kitab Suci Al-Quran. Sultan Mustafa Shah 建立清真寺、穆斯林学校、祷告室作为学习伊斯兰教和研读古兰经的地方。Di Melaka terdapat ahli tasawuf terkenal, contohnya Abdul Karim Al-Jili yang mengarang Kitab Ihsan Al-Kamil. 在马六甲也有一些知名的回教哲学家，例如撰写《Kitab Ihsan Al-Kamil》的 Abdul Karim Al-Jili. Untuk mengembangkan Islam, Sultan membenarkan istana menjadi tempat menterjemah, menyimpan kitab agama dan perpustakaan. 为了发展伊斯兰教，马六甲的苏丹让马六甲皇宫成为圣经翻译、存放宗教书籍的地方，而成为图书馆。Contoh kitab yang diterjemah ialah Hikayat Amir Hamzah dan Hikayat Muhammad Ali Hanafiah. 圣经被翻译成马来文的例子就包括了 Hikayat Amir Hamzah 和 Hikayat Muhammad Ali Hanafiah. Sultan Melaka menerapkan nilai Islam seperti musyawarah dalam pentadbiran. Malaysia Sultan 实行伊斯兰教教义，比如在行政管理上进行会议。单元四点二，格乌古拉姆拉哥斯巴盖布萨本尼巴拉阿甘马伊斯兰，马六甲可作为伊斯兰教传播中心的优势，就讲到这里。让我们继续下一个单元。接下来单元四点三，格吉吉哈姆拉哥门尼巴干阿甘马伊斯兰格阿夏德加勒，马六甲把伊斯兰教传教到东南亚区的坚持。